Baik, kita teruskan kuliah hadis hari ini. Muka surat 163. Muka surat 163 iaitu kata asing. Kosa kata asing. Rohibun, maknanya pendeta. Yakni ahli ibadat dari penganut agama Nasara. Disebut sebagai rahib. Rahib. Kemudian habasani, menahanku. Maknanya al-akhmaha, mana kebutaan. Jadi tidak baik kalau kita letakkan nama anak-anak cucu dengan nama Nur Akmah. Jadi cahaya kebutaan. Dan dalam surah Ali Imran menerangkan al-akhmah itu buta sejak kecil. Dia punya buta tu buta sejak kecil. Memang lai-lai dah buta. Jadi tak baik kalau letakkan nama Nurul Akmah je, cahaya kebutaan. Ini tak kenalah. Kalau Qaf, itu dia ada kaitan dengan bulan. Tapi kalau Kaf, dia berkaitan dengan buta. Kebutaan, iaitu orang yang dilahirkan dalam keadaan buta. Dalam surah Ali Imran kita jumpa zaman Nabi Isa, salah satu mukjizat Nabi Isa, dia dapat memulihkan orang yang buta sejak daripada kecil. Li'adwa'i, segala macam penyakit. Maksudnya beberapa penyakit. Itu nak menunjukkan jamak. Fi mafriqi ra'sih, di atas kepalanya. Yakni di celah-celah rambut pendeta itu atau di sela-sela rambut pendeta itu. Para Jaffa, maka gunung itu pun goncang. Yang dimaksudkan adalah gunung itu tiba-tiba bergerak dan mengoncangkan pasukan raja. Jiz'un, sebatang pohon, iaitu pohon kurma. Fi kabidil qais, pada busurnya, iaitu bahagian tengah, yakni tempat pegangan tangan pada alat pemanah ketika hendak melepaskan panah. Itu disebutkan busur. Fi suda'i, mengenai pelipisnya, yakni organ tubuh yang terletak di antara mata dan telinga. Bi afwahis sikak, di mulut gang ataupun jalan atau di depan jalan menuju ke pusat kota. Fahuddat, membuat parit. Maksudnya memerintah agar digali beberapa parit. Fa'akhimuhu, lemparkanlah dia. Jadi kisah yang lalu berkaitan dengan hadis yang kita baca, iaitu berkaitan dengan seorang raja yang dia punya ahli sihirnya sudah tua. Jadi ahli sihirnya tak mampu lagi nak berkhidmat dengan raja. Jadi ahli sihir ni nak cari pengganti supaya dapat mengganti dia untuk melindungi raja. Macam raja-raja dulu, dia punya dukun diraja, bomoh diraja. Jadi apa kerja dukun ataupun bomoh diraja ini?
dia melindungi raja, ya, dengan ilmu hitam mereka. Jadi ya, berbezalah dengan raja-raja moden. Dia tak kisahkan lagi tentang bomo-bomo ini, kurafat-kurafat. Dia tak kisahkan lagi. Adalah baiknya. Ya. Kalau dulu mereka mempercaya sangat ya, dengan ilmu-ilmu syaitan ini yang dimiliki oleh ya, bomo-bomo atau pawang-pawang di raja. Ya. Jadi, si raja, ya kita ulang kembali, si raja ini, dia perlukan kepada ahli sihir. Sedangkan ahli sihirnya sudah tua dan dia nak mengharapkan pengganti. Maka dicarilah, dapatlah seorang pemuda. Pemuda ini kena belajar dengan ahli sihir ini kerana ahli sihir nak turunkan ilmu. Apa terjadi? Ya, bila dia datang, ya, nak jumpa dengan ahli sihir tu, dia jumpa seorang ya, pendeta. Ya. Pendeta ni ahli ibadat dalam kalangan orang Nasara. Ya, masa itu dalam kalangan orang Nasara, dia bagi ceramah ataupun ya, pengajaran. Lalu dia pun dengar sekejap, singgah sekejap, seronok pula dengan pendeta tu bagi kuliah. Jadi ya, dia pergi ya, kepada sihir tu dan ahli sihir tu dia mengajarkan dia juga tentang ilmu sihir. Tapi dibanding-bandingkan dengan pemuda ni, bandingkan baik lagi si pendeta tu punya pelajaran. Ya, maka ya, setiap kali datang, dia akan singgah ke pendeta tu dengan kuliah dia. Ya. Sampailah pendeta tu kata, kalau engkau ya, apa-apa hal kau jangan libatkan aku. Ya. Engkau jangan libatkan aku. Contohnya, bila dia datang lambat, ya, ahli sihir tu akan pukul dia kerana datang lambat belajar. Jadi pendeta ni bagi tahu, ya, kalau kau lambat cakaplah, ya, keluargamu menahanmu untuk keluar. Jadi kau saya lambat sampai. Macam itulah caranya. Ya. Satu hari pula, ya, kata tengah dia nak pergi belajar ni, orang-orang terhalang, orang ramai terhalang. Tak dapat lalu kerana ada satu binatang besar menghalangi mereka dan mereka takut dengan binatang itu. Ya. Jadi ya, pemuda ini pun ya, dia dengan ya, ilmu tauhid yang dia ada, dia mohon kepada Allah ya, supaya minta hilangkan ya, halangan itu. Ya, maka dia baling batu kena dengan binatang itu pun mati. Dan orang-orang pun dapatlah lalu dan tidak rasa takut lagi. Ya. Dan dikisahkan juga bahawa dia ini pula pandai menyembuhkan orang yang buta dan penyakit-penyakit lain. Ya. Jadi sampailah kepada orang yang rapat dengan raja, mereka dengar kisah budak ini. Maka dia minta ubatkan. Ya, maka janji dia, kalau kau dapat ubatkan, aku akan bagi harta banyak. Lalu diubatkanlah, sembuh. Ya, orang yang dekat dengan raja ni sembuh dia. Lalu ya, dibagilah harta, tapi dia tak nak. Dia kata, ya, yang sembuhkan bukan aku, yang sembuhkan Allah. Masa itu kalau sebut Tuhan ataupun Allah, mereka pelik. Sebab mereka tak bertuhankan Allah. Mereka bertuhankan ya, berhala. Ya, raja itu adalah ya, penyembah berhala. Jadi, bila raja berjumpa dengan orang yang dah sembuh, ya, kebetulan mungkin sepupunya. Lalu dia kata, kenapa engkau dah boleh dapat melihat? Ya?
Oh, budak tu dia ubatkan aku, kata dia. Jadi lalu dipanggillah budak tu. Bila dipanggil, dia tengok, ya, betul. Ya, dia kata, engkau ni hebat lah. Sekarang ni ilmu sihir kau cukup hebat. Kata dia. Tapi sebelum tu, dia tanya, ah, siapa siapa yang sembuhkanmu? Kata macam kita kata sepupu dia lah tu, ya, sepupu raja tu. Oh, yang sembuhkan katanya, ya, ikut budak tu bukan dia tapi Tuhan. Ya, tapi aku dah syaratnya aku kena beriman dengan dia, beriman dengan Allah, baru aku boleh berubat, katanya. Ya, jadi dia orang ni dah beriman. Jadi bila raja tu dengar macam tu, suruh murtad balik. Tak nak murtad. Ya, apa yang dibuat oleh raja diseksa dengan digergaji. Orang tu digergaji, terbelah dua daripada kepala sampai bawah. Maka ya dia panggil lah, ya, si budak ini, ya, dia kata, ya, yang ya menyembuhkan bukan aku, bukan sihir, tetapi yang menyembuhkan Allah. Ya. Maka budak ni pun diseksa, seksa, ya, sampailah budak ni bagi tahu siapa yang mengajarmu. Lalu yang mengajar tadi pendeta lah. Ya, pendeta tu yang mengajarkan dia. Lalu dipanggil pendeta tu suruh bertaubat. Taubat ni suruh taubat, murtad balik maksudnya. Suruh murtad balik. Pendeta tu tetap pertahankan imannya. Pun nasib yang sama dengan, ya, sepupu raja tu yang dah celik daripada buta. Digergaji. Ya, dengan gergaji terbelahlah dua. Akhirnya, ya, pemuda ni dihantar supaya raja tu suruh, ya, dia punya orang-orangnya bawa dia ke atas gunung. Ke atas gunung. Kat sana kau campakkan budak ni daripada gunung tu kalau dia tak nak taubat, kata dia. Sampai ke gunung, budak ni tetap juga dengan keimanannya, dia tidak mahu kembali kepada agama menyembah raja. Ya, maka, ya, pada masa itu orang-orang tu, ya, nak campakkanlah atas perintah raja. Tiba-tiba gunung bergegar. Yang jatuh bukan budak ni. Yang jatuh orang-orang dia, berguguran jatuh. Dia mati daripada gunung tu. Budak ni selamat. Jumpa dengan raja. Apa dah jadi dengan orang-orang itu? Kata dah habis semua jatuh. Gugur. Ya. Aku saja yang selamat. Lalu perintah yang kedua, ya, raja tu suruh orang-orangnya bawa dia ke tengah laut. Sampai ke tengah laut nanti kalau dia tak nak juga kembali kepada agama, ya, asal, bercampakkan dalam laut. Ya, maka sampai ke tengah laut, ya, tiba-tiba, ya, kapal mereka karam. Maka yang membawa ni semua mati. Budak ni selamat balik, ya, selamat budak ni. Dia jumpa raja tu. Ya, lalu raja pun kata, ya, apa, ya, yang menyebabkan kau ni boleh selamat? Ya, Tuhanku yang menyelamatkan aku, kata dia. Kalau kau tak boleh bunuh aku, kata budak ni. Kalau kau nak bunuh aku, boleh. Tapi dengan syarat kau bawa aku di tengah lapang, kau panah aku dengan panahku. Tapi syaratnya, kau panggil orang ramai menyaksikan, ya, ketika engkau nak membunuh aku. Ya. Dan engkau membunuh aku pun tidak akan mati kalau engkau tak melepaskan anak panah itu dengan mengucapkan, ya, dengan nama Allah Tuhan budak ini. Ya. Dengan nama Allah Tuhan budak ini.
Jadi raja ni pun ikutlah arahan. Ya, maka budak ni kiranya disalib ya, pada satu pohon atau pada satu tiang. Maka ya, dia ambil busur panahnya dan ia disaksikan oleh orang ramai. Dia pun mengucapkan ya, demi Allah, dengan nama Allah, ya, Tuhan budak ini. Lalu dilepaskan panah tadi kena. Itu yang dikatakan tadi, ya kena tu ya tidaklah pada dada, tapi ya antara mata dan telinga. Kena kat situ. Ya. Setelah budak tu mati, orang-orang yang hadir semuanya mengatakan ya dengan nama Allah, ya Tuhan budak ini. Dia pun mengikut apa yang raja tu cakap. Ya. Maka ramailah yang beriman dan percaya kepada Tuhan budak yang dia bunuh tadi. Budak tu mati. Maka ramai yang beriman. Lalu orang-orang raja pun jumpa dengan raja. Ya, sejak peristiwa itu kata ramai yang percaya kepada Tuhan budak ini. Ya, dia tidak percayakan kepadamu. Lalu raja perintahkan gali parit. Digali parit, letak api. Siapa yang tak nak murtad balik kepada agama asal, campakkan dia atau mereka campakkan sendiri. Mencampakkan diri sendiri. Ya, maka mereka yang beriman sanggup dicampakkan atau mencampakkan diri sendiri ke dalam parit yang ya dipenuhi dengan api. Ya, sampailah ceritanya ada seorang perempuan bawa anaknya, yang perempuan ini takut nak terjun. Takut nak terjun, si anak ni lah yang ya ataupun si bayi inilah ya yang telah memberikan boleh berkata-kata bagi bayi itu, wahai ibuku, sabarlah, sesungguhnya engkau berada dalam kebenaran. Lalu ibunya pun terjun bersama bayinya. Itulah kisahnya ya, dalam hadis ini. Ya, kisah punca daripada seorang pemuda yang beriman tadi. Lalu ramai yang beriman dan sanggup berkorban atau sanggup mati dengan dibakar, ya, atau membakarkan diri. Ya, di antara mereka dicampak, di antara mereka terjun, ya, macam tu. Ya. Baik. Itu yang pada makna yang akhir tadi, fahuddah, membuat parit. Maksudnya memerintahkan agar digali parit, beberapa parit. Digali beberapa parit yang diisi dengan ya api. Mereka terjun. Fakmihu, lemparkanlah dia. Lemparkan mereka ke dalam parit itu. Yang tak nak percaya kepada ya Tuhanku, Tuhan aku, mana raja itu, maka campakkan dia. Mana yang percaya dengan Tuhan budak itu, maka campakkan dia. Itu maksudnya. Ya. Baik, ya, teruskan kandungan hadisnya. Para pelaku kerosakan, baik kemusyrikan maupun kemaksiatan, berusaha mencari pengganti yang mewarisi kerosakan mereka. Bahkan mereka bersusah payah dalam mewujudkan dan mempertahankan. Kalau orang sesat, ya, dia juga nak cari pengganti supaya orang dapat menyambung ajaran kesesatannya. Macam kita di sini, ya, pelaku kerosakan, ahli sihir. Dia nak cari pengganti, dia nak mati. Dia dah rasa dia dah tua. Dia nak cari pengganti, nak ajar ilmu ya kejahatannya. Macam itulah biasa kebiasaannya. Ya, orang ya kalau yang baik biasanya dia nak mencari pengganti supaya orang dapat menyambung kebaikannya. Orang yang jahat macam tu juga. Ya, dia nak mencari pengganti untuk menyambungkan kejahatannya. Para raja
dan pengusaha yang tidak menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala terbiasa meminta bantuan kepada ahli sihir dan peramal. Praktik demikian masih berlangsung sampai saat ini. Ini kalau raja-raja atau penguasa tak yakin, tak percaya dengan keesaan Allah, dengan syariat Allah, dia mesti nak cari hal-hal atau perkara-perkara yang dirasakan itu boleh melindungi dia, boleh menyelamatkan dia. Dia akan cari dukun, pawang, ahli sihir, kadang sanggup dia sujud kepada sami-sami pun ada. Kerana apa? Nak minta perlindungan, nak minta tolong. Ini pasal apa? Pasal dia tidak menjalankan syariat Allah dan sendiri pun tak melakukan syariat itu. Kemudian lagi, disunahkan mengajari anak sejak kecil. Kerana belajar pada waktu kecil ibarat mengukir di atas batu. Selain itu, kerana anak kecil mudah diarahkan dan diajarkan dengan metod yang ditetapkan. Lagi pula, anak-anak memiliki kesiapan mental untuk menerima pengajaran. Sebab anak kecil ini diibaratkan sebagai dia punya otak ni kosong. Jadi boleh diisi apa saja. Seandainya diisi yang baik, maka baiklah dia. Kalau diisi yang buruk, buruklah dia. Sebab dia masih kosong. Berbeza dengan orang tua. Otak dia dah penuh, berserabut. Apalagi kalau dia mengamalkan amalan-amalan yang sesat. Maka otak dia sudah berserabut dengan kesesatan. Kalau nak diluruskan kepada jalan yang benar, dia melenting. Dia rasa jalan dia lah yang betul. Sebab apa? Otak dia dah penuh dengan serabut. Berbeza dengan anak-anak. Dia masih kosong, bersih. Sebab itu terkadang kita lihat anak-anak kecil yang belum sekolah lagi, kadang boleh hafal Quran. Ingatannya kuat, boleh hafal Al-Quran. Berjuzuk-juzuk dia boleh hafal Quran. Jadi macam itulah, maknanya dia benda kosong, macam ibarat kita merakam, kita punya pita tu kosong lagi. Senanglah. Kita rakamkan masuk, macam tu. Berbeza pita yang dah ada isi. Bila kita rakam, dah bercampur baur. Baik. Lagi menetapkan kehormatan terhadap para wali. So, mereka lah orang-orang yang beriman, lagi bertakwa. Contohnya tadi, budak tadi, dia memberi penghormatan kepada pendeta. Pendeta ni ulama dalam kalangan orang Nasoro. Jadi dia terpekun dengan ajaran pendeta ini dan dia yakin dengan ajarannya. Tapi malangnya, kerana si anak ini, pendeta ini dikorbankan. Sebab anak ini mengatakan dia belajar daripada pendeta itu. Jadi pendeta itu pun jadi korban. Dikorbankan oleh raja dengan digergaji dengan gergaji. Jadi dahsyat orang-orang dulu punya seksaan. Mereka buat yang kadang di luar peri kemanusiaan. Hati manusia berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Dia memberi petunjuk kepada siapa saja yang dikehendakinya. Dan dia menyesatkan siapa saja yang dikehendakinya. Pemuda dalam kisah ini mendapat petunjuk
ketika berada dalam pengaruh ahli sihir dan perhatian sang raja yang kafir. Jadi, ya, itu dikatakan kalau orang dah Allah nak sesatkan, kita tak boleh nak tunjuk, tak boleh nak pimpin. Tapi kalau orang dah mendapat pimpinan Allah, tak ada siapa pula yang boleh nak menyesatkan dia, walaupun sanggup digergaji dengan gergaji. Ya, itulah sebenarnya. Kalau Allah nak bagi hidayah, dia akan bagi kepada siapa yang dikehendaki. Buktinya Nabi SAW menghadapi bapa saudaranya Abu Talib. Ya, Abu Talib sampai akhir ayat pun dia tidak mau mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Ya. Sedangkan ya, Nabi mengajarkan dia kalimah la ilaha illallah. Mereka ya, dia sampai habis hayat pun dia tak nak mengucapkan. Begitulah nasib Abu Talib. Dia mati dalam keadaan ya kafir. Jadi, ya, seorang Nabi pun tidak dapat nak memberikan hidayah kepada orang yang dikasihi, walau bagaimana usahanya. Ya. Itu dia yang Allah terangkan dalam Al-Quran. Ya. Allah katakan kepada Nabi, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau ya Muhammad tidak akan dapat memimpin orang yang engkau kasihi, tapi Allah dapat memimpin kepada orang yang ia kehendaki. Jadi ya, nasib Fir'aun pun macam tu. Akhirnya dia beriman, ya, tapi tidak terima imannya. Dengan cerita Namrus pun macam tu. Akhirnya beriman, tapi tidak diterima imannya. Ya, begitu juga dengan Abu Talib. Ya, dah saat akhir nak mati baru nak beriman, Allah tak terima keimanan. Ya, sebab Allah kalau nak terima keimanan tu sebelum nampak ajal lagi. Ya, kalau nak beriman dan nampak ajal baru nak bertaubat, nak beriman, tak ada artinya. Tidak diterima. Ya. Baik. Tidak boleh terperdaya dengan karamah, keutamaan istimewa yang diberikan kepada wali-walinya, dan hendaklah menisbatkannya kepada Allah SWT. Seperti itulah apabila tinjau dari asal muasalnya, dan hendaklah menganggap sebagai kurniaannya. Ya. Karamah, ya. Karamah ini biasanya Allah berikan kepada wali-wali Allah. Siapa wali-wali Allah ini? Mereka yang beriman dan bertakwa dan bertawakal kepada Allah. Ya, bukan wali-wali Allah ni pembawa-pembawa ajaran sesat, ataupun dia daripada kalangan ya bomoh, ya, ataupun dukun pawang, bukan. Ya, tapi diterangkan dalam surah Yunus, ya, ala inna Allah awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ya, ketahuilah sesungguhnya wali-wali Allah itu adalah mereka yang beriman dan ya, mereka yang beriman, ya, dan mereka beramal soleh, dan kepada Tuhan mereka bertawakal. Jadi itu adalah sifat wali Allah. Kalau seandainya ada berlaku kepada wali Allah ini sesuatu yang aneh, ya, yang tak pernah kita lihat. Contohnya macam kita dengar cerita kisah Wali Songo, ya, di Indonesia. Wali Songo ini adalah ya, mereka seperti ulama-ulama lain. Mereka berdakwah mengislamkan ya penduduk-penduduk tempat tu yang tak Islam. Ya. Jadi ya musuh banyaklah. Musuh yang tak beriman tu tak senanglah dengan kedatangan imam ini. Ya.
Jadi yang musuh inilah yang akan nak rosakkan imam ini yang dianggap oleh orang-orang yang sebagai wali. Ya. Jadi pada satu hari ada orang nak bunuh dia daripada belakang. Tiba-tiba orang tu tak sempat nak bunuh tapi disambar oleh api. Disambar oleh api. Jadi itu dikatakan sebagai karomah. Maknanya Allah memberikan perlindungan kepada walinya. Jadi itu bukan datang daripada diri dia, bukan. Dia datangkan api itu tak. Yang dia sendiri pun tak tahu dia sedang berjalan di hadapan. Orang nak bunuh daripada belakang. Dia pun tak tahu orang tu nak bunuh. Tapi tiba-tiba api menyambar dia. Ini dikatakan sebagai karomah kepada para wali. Tapi itu dikatakan wali yang benar. Dia juga seperti ulama-ulama lain, tapi hanya kerja dia macam seorang rasul juga, sebab dia masuk kepada negeri-negeri yang tak Islam, yang berpaham-pahaman bukan-bukan. Jadi dia datang dengan nak menerangkan Islam kepada mereka, nak mengajak masuk Islam, bukan senang. Macam seorang Nabi, masuk dia pada negeri orang musyrikin, macam itulah. Itu yang dianggap oleh orang-orang Indonesia sebagai wali. Tapi yang sesat sekarang ni, mereka pergi kubur-kubur wali itu bukan nak ziarah. Dia minta kat kubur wali itu, minta macam minta dengan Tuhan. Itu yang dah syirik. Pergi kubur, minta kat kubur tu. Kalau wali itu wali Songon contohnya, dia mintalah apa yang dia hajatkan. Macam mana minta pada Allah? Macam tu. Kita jangan buat. Seandainya kita ada pergi berjalan ikut rombongan-rombongan ke sana dan singgah menziarahi kubur-kubur wali ni, jangan terpesona dengan mereka sebagai pemandu-pemandu pelancong. Dia kata perempuan, tuan-tuan, perempuan, siapa-siapa nak ada hajat, nak minta apa-apa, mintalah kepada wali ni. Nanti dia akan perkenankan. Siapa tak ada jodoh, minta jodoh. Siapa tak ada anak, minta anak. Siapa macam itulah. Jadi sebenarnya syirik. Jangan terpesona dengan pemandu pelancong itu. Kita tahu, kita minta pada Allah, bukan pada orang yang sudah mati. Itu syirik. Dia punya hidup sebagai pendakwah. Dia kalau digolongkan sebagai wali Allah di sisi Allah, maka dia akan ahli syurga. Tapi kita yang minta dengan dia, kita dah syirik. Baik lagi, boleh menguji kedudukan atau derajat hamba-hamba Allah ketika terdapat keraguan dan ketidakpastian pada urusan mereka. Jadi boleh menguji kedudukan atau derajat hamba-hamba Allah ketika terdapat keraguan dan ketidakpastian pada urusan mereka. Ini maknanya demikianlah yang diperbuat pemuda mukmin tadi di sini ketika berkata, sekarang aku mengetahui ahli sihir yang lebih utama atau si pendeta. Jadi dalam dia belajar dengan pendeta dan ahli sihir, bila dia menghadapi binatang besar yang orang takut kepada binatang itu, dia nak menguji siapakah yang lebih benar. Kalau seandainya pendeta itu benar, maka dia akan dapat membunuh binatang itu. Tapi rupanya bila dia baling batu, dia terkena pada binatang itu dan binatang itu mati. Jadi dia mengakui bahawa pendeta itu adalah benar. Lalu dia yakin dengan pendeta itu daripada ilmu ahli sihir.
Lagi dibolehkan membohongi musuh sebab hal itu termasuk strategi menghadapinya. Sekaligus dapat menyelamatkan diri dari kebinasaan. Ya. Ha, maknanya kalau musuh, ya, kita boleh bohongi. Ya. Contohnya misal kata orang itu dikejar oleh musuh dan dia lari kepada kita, ya, dan kita sorokkan dia. Lalu musuh tu tanya kepada kita, kau nampak tak budak ni? Contohnya, sepanjang saya berdiri ni tak nampak. Ya? Sepanjang saya berdiri ni saya tak nampak. Ya? Lalu musuh tu yang mengejarnya pun terus mengejar ke terus. Sedangkan budak ni ada di belakang kita. Itu ia tidak ada salahnya. Tapi kadang cakap tu ya macam bohong. Tapi sebenarnya cakap tu betul. Kalau kita kaji balik, contohnya sepanjang saya berdiri, ya, dia tak nampak. Maknanya ketika musuh tu datang, dia berdiri kat situ, dia tak nampak. Itu bahasanya betul. Ya. Tadi dia nampak, tapi ya ketika musuh tu datang dia tak nampak. Itu ya. Kemudian dibolehkan sambungan kebenaran dan keteguhan iman setiap mukmin dalam mempertahankan ucapan yang benar akan diuji. Meskipun untuk itu dia harus mengorbankan diri atau nyawanya. Cakap yang benar ni jangan tak diuji, kadang diuji. Jadi terkadang itulah yang terpaksa kita mengorbankan diri ataupun mengorbankan masa untuk menghadapi hal itu. Pengorbanan dalam berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan menampakkan kebenaran merupakan hal yang diharapkan oleh umat Islam. Itulah pengorbanan. Berdakwah di jalan Allah dan menampakkan kebenaran. Yang hak itu hak, yang batil itu batil. Itulah yang sangat-sangat diharapkan oleh umat Islam. Orang-orang beriman selalu diejek dan dicemuh setiap kali mereka dianugerahi nikmat dan kurnia Allah kerana berkhidmat kepada agamanya dan berdakwah di jalan. Ini kena ingatlah. Biasanya kita tidak akan dapat pujian saja. Terkadang kita juga dapat kejian. Allah Ta'ala akan selalu memperlihatkan kebenaran dan membela para pendukungnya, serta dia akan menyingkirkan kebatilan yang memburukkan para penyerunya. Kalau seandainya yang diseru itu memang benar, ada nas, nak takut apa? Yang hak itu hak. Kita boleh pertahankannya. Dan Allah akan tolong kita untuk menegakkan atau mempertahankan kebenaran itu. Sebab kebenaran itu diibaratkan sebagai satu lampu. Bila kita petik saja dalam gelap, terus terang. Dan mana yang batil? Yang batil yang gelap itulah. Yang gelap itu hilang bila adanya cahaya. Kemudian seorang mukmin boleh mengorbankan diri sendiri jika hal itu memberikan kemaslahatan bagi agamanya secara umum. Sungguh dia tidak boleh takut menghadapi kebatilan dan propaganda. Macam contohnya yang beriman dalam cerita hadis itu. Mereka sanggup terjun dalam parit yang membara apinya. Kerana apa? Kerana iman. Dia tidak mau menggadaikan keimanannya dengan menyembah raja itu ataupun berhala-berhala. Penjelasan hakikat
pertikaian antara kaum Tauhid, iaitu penyeru kebatilan atau penyeru syaitan, dan para da'i, iaitu penyeru kebenaran di jalan Allah. Sebab para da'i ingin mengajak umat manusia agar tunduk dan beribadah kepada Allah semata. Sedangkan para Tauhid ingin agar umat manusia menjadi mereka sebagai penyembah-penyembah selain Allah atau penyembah syaitan. Itulah hakikat antara penyeru atau sebut sebagai Tauhid dan penyeru kebenaran. Itulah perbezaannya. Sebab kebinasaan berada di tangan Allah. Jika menghendaki, dia akan menyambungkan sebab-sebab tersebut. Dan jika tidak menghendaki, dia akan memutuskan sebab-sebab tersebut. Jadi terkadang hanya dengan sebab, ingat tak selalu. Dia accident dengan sebab, ada sebabnya itu. Dengan sebab. Jadi semuanya sebenarnya ada sebab. Dan sebab itu ada di tangan Allah. Disunahkan berusaha secara terus-menerus dalam berdakwah untuk mengajak umat manusia ke jalan Allah SWT. Meskipun hal itu dapat mengakibatkan kematian di jalan Allah. Dulu para sahabat dan Nabi dan para sahabat berperang tak tahulah berapa puluh peperangan. Kerana apa semua itu? Mereka sanggup mati. Kenapa? Sebab nak menegakkan jalan Allah. Nak memerdekakan manusia daripada jadi hamba kepada Tauhid, kepada syaitan. Jadi mereka sanggup mati di jalan Allah. Itulah mati yang mulia. Sambungan lagi, boleh jadi suatu karamah berulang-ulang muncul pada diri seseorang mukmin sebagai peneguhan kebenaran dirinya, sekaligus untuk menjatuhkan musuh-musuhnya. Kadang dia bukan berlaku sekali karamah tu. Terkadang berulang-ulang. Contohnya misal kata si musuh Allah ini, dia nak tembak wali Allah. Bila nak tembak tak meletup pula pistolnya. Bila nak menembak tak meletup pistolnya. Jadi hal ini juga dikatakan sebagai karamah. Karamah daripada Allah. Ini berlaku kepada orang alim, bukan kepada mereka yang menuntut ilmu-ilmu kebatilan. Ilmu-ilmu kebatilan pun kadang ilmunya hebat-hebat. Sampai boleh terbang, sampai boleh jalan atas air. Tapi semuanya itu adalah batil sebab mereka mengikut jalan Tauhid, bukan jalan Allah. Orang-orang kafir tidak sedikit memperoleh hujah atau keterangan nyata dan bukti serta dalil agar mereka beriman. Namun, penentangan dan kesombonganlah yang menyebabkan kekufuran mereka. Mereka tak ada dalil, tak ada keterangan. Tapi sebab dia punya ego, sombongnya itulah menyebabkan mereka terus pertahankan kekufuran. Kaum Tauhid dan orang-orang zalim mempersiapkan diri untuk membinasakan umat manusia. Tidak lain agar mereka dapat menguasai kenikmatan dunia ini. Kalau boleh dia nak bunuh semua orang beriman. Sesungguhnya Allah akan mendatangi orang-orang zalim dari arah yang tidak mereka sangka. Dalam kisah hadis di atas, orang-orang yang menjadi beriman kepada Tuhan pemuda itu setelah menyaksikan keteguhan dan kebenaran dakwahnya, serta mereka tidak takut terhadap celaan orang lain dan dalam memperjuangkan agamanya. Ada beberapa orang yang boleh berbicara ketika masih dalam buaian selain Nabi Isa AS. Nabi Isa dalam buaian dia dah boleh cakap. Hadis ini menjelaskan sabda Rasulullah SAW dari hadis Juraih Al-Abid radhiyallahu anhu.
bahawanya tidak ada yang berbicara dalam buaian kecuali 3 bayi, dan mereka berada di kalangan Bani Israel. Tidak ada pada manusia secara keseluruhan. Wallahu alam. Ya. Jadi pernah berlaku. Ya, dalam keadaan bayi, ibarat bayi dalam buaian, tapi boleh bercakap. Ya. Dalam hadis itu juga ditegaskan tentang keajaiban Al-Quran. Sebab di dalamnya terdapat ayat-ayat memberitahu bahagian hal gaib yang banyak dilupakan sejarah. Al-Quran menceritakan para pembuat parit. Ya, sebagaimana dalam hadis ini dan firman Allah, Qutila ashabul ukhdud. Binasalah orang-orang yang membuat parit, iaitu para pembesar Najran di Yaman. Mereka buat parit untuk bunuh orang-orang yang beriman. Ya. Surah Al-Buruj ayat 4. Disebutlah ashabul ukhdud. Ya. Penghuni-penghuni parit. Dianjurkan kepada